Malaysia akan mendapatkan input dan maklumat daripada Pertubuhan Kesihatan Sedunia WHO berhubung sindrom kejutan toksik streptococcal STSS atau jangkitan bakteria pemakan daging yang melanda Jepun ketika ini. Menteri Kesihatan Datuk Seri Dr. Zulkifli Ahmad berkata, maklumat itu penting agar negara dapat mengambil langkah kawalan pencegahan sewajarnya. Kita belum dapat apa-apa maklumat perkembangan. Mungkin juga kita memerlukan input daripada WHO. Di situ adalah sangat mustahak. That's why this transnational platform of WHO, IHR yang kita bincangkan baru ini, pandemic preparedness, semua itu adalah mustahak. Jadi immediately kita ada mendapat heads up ataupun update, kita akan terusnya mengambil langkah-langkah kawalan. Beliau berkata demikian selepas menyempurnakan pelancaran MyBRP at CCAPS di Putrajaya. Katanya kes membabitkan jangkitan STSS masih belum dilaporkan kepada Pusat Kesiapsiagaan dan Tindak Balas Krisis CPRC KKM. Menurut data Institut Penyakit Berjangkit Nasional NIID, setakat 9 Jun lalu, jumlah kes awal jangkitan itu mencecah 1,019 kes di Jepun. Angka itu peningkatan ketara berbanding tahun sebelumnya. STSS yang juga dikenali sebagai jangkitan Streptococcus invasive teruk adalah sejenis penyakit yang disebabkan Streptococcus kumpulan A. Gejala awal termasuk sakit tekak, demam, hilang selera makan, cerit-berit, muntah dan masalah gastrousus lain serta gejala septik seperti tekanan darah rendah. Jika tidak dirawat segera, ia boleh menyebabkan kerosakan tisu lembut, kegagalan pernafasan, kegagalan hati, kegagalan buah pinggang dan kegagalan pelbagai organ dengan kadar kematian melebihi 30%.